Abu Mas'ud radhiyallahu an. Tuan-tuan jangan keliru. Yang rajin kita dengar Ibnu Mas'ud. Yang ni Abu Mas'ud. Uqbah bin Amr bin Sa'labah Al-Badri. Yang ni Abdullah bin Mas'ud. Tutung jangan keliru ah. Ha? Yang kita nak baca ni Abu Mas'ud. Kunyah dia. Dulu kita pergi Uhud kan? Jarang pergi Badar, sekarang ada travel dia bawa pergi Badar. Badar ni dia jauh sikit. Apabila seseorang sahabat di hujung nama dia ada Al-Badri. Hati bin Abi Balta'ah Al-Badri umpamanya kebiasaannya kalau satu orang sahabat ada gelaran Al-Badri ia merujuk kepada dia menyertai peperangan badar penting juga ingat Di kalangan para sahabat maqam atau tingkatan ranking para sahabat yang paling mulia dan yang paling tinggi kedudukannya di sisi Tuhan ialah sahabat yang menyertai Badar. Maknanya kalau sahabat itu ada di belakangnya Al-Badri Nombor satu lah. Itu gelaran. Darjah. Kerana Allah Azza wa Jal untuk orang badar ni, ahli badar ni, Allah subhanahu wa ta'ala kata, I'malu ma syi'tum. Allah sebut. Buatlah apa yang kamu nak buat. Qad ghafartu lakum Aku telah mengampunkan dosa-dosa kamu Hebat tak? Khas ahli badar Sebab itu di kalangan sahabat dia kena tahu Dia ni pergi badar ke tidak? Kalau dia masuk dalam golongan yang pergi badar dia masuk di dalam rangkaian ataupun kalangan sahabat yang sangat mulia. E'malu ma syi'tum. Kamu buatlah apa yang kamu nak lakukan. Allah ampun dosa kamu. Besar pengiktirafan kepada Ahlul Badar. Sebab itu bila kita sebut Abu Mas'ud Al-Badri, Al-Badri itu bukan main-main tu. Tentu tuan-tuan pernah dengar kisah Hatib. Hatib bin Abi Balta'ah. Dia tulis surat kepada orang Mekah. Dia orang Mekah. Bila dia tengok Nabi buat persiapan nak pergi serang Mekah, dia bocorkan rahsia, dia tulis surat. Dia tulis surat hantar kepada orang Mekah melalui satu orang perempuan bagi tahu dalam surat itu bersiap bersedia aku tengok Muhammad ni Nabi Muhammad ni dia buat persiapan untuk pergi ke Mekah dia dah bagi warning dah bocorkan rahsia dah tapi dia pergi perang badak dia ahli badak Ringkaskan cerita Nabi tangkap dia Nabi bawa dia Mari Nabi tanya dekat dia Sebab apa Engkau bocorkan rahsia Kenapa per pergi habak kat orang Mekah Kenapa tulis surat ni Ini eh, berat tu kan Dia kata Dia ada keluarga Omar macam biasa lah Macam kuliah saya Dua minggu lepas Dia kira nak pancur dia kata ni munafiq. Nabi kata nanti dulu dengar dia nak jawab apa. Dia bagi tahu dia kata dia ada keluarga di Mekah. Jadi dia bagi tahu benda tu dekat orang Mekah. Supaya orang Mekah ada rasa jasa sikit lah. Maknanya bagus. Kita dah dapat maklumat daripada hatib ni. Jadi keluarga dia ni kita tolong jaga. Dia kata aku ni bukan fikir apa. Fikir keluarga aku ya. Tapi oleh kerana dia ni orang badar. Oleh kerana dia menyertai peperangan badar. Tuan-tuan kena faham. Kadang-kadang orang kita bila dia tidak memahami sejarah. Dia tak baca apa yang berlaku di badar. Maka bila dia dengar peperangan badar. Dia tak merasai apa itu perang badar. Perang badar ialah peperangan di mana orang-orang muhajirin berkerjasama dengan orang-orang ansar orang muhajirin orang Mekah bersama dengan orang ansar memerangi orang Mekah contoh macam kita lah tuan-tuan kita orang mana? orang Malaysia lari pergi ke Thailand kemudian kita duduk di Thailand kita pakat dengan orang Thailand lawan balik orang Malaysia yang sebahagiannya orang Malaysia itu adalah adik-beradik kita sendiri. Artinya kita pakat dengan orang luar, bekerjasama dengan orang luar untuk berperang dengan darah daging kita. Itu ahli badar. Besar pengorbanan mereka. Sehingga Nabi kata hati, pergilah. Allah dah ampun dosa engkau. I'malu ma syi'tum. Allah kata buat, aku ampun. Cuma tuan-tuan, saya nak ringkaskan. Nabi terima alasan hati dan Nabi maafkan hati walaupun pengkhianatan yang besar kesilapan yang sangat dahsyat hanya kerana Nabi mengenang penglibatan dia di dalam peperangan badar Cuma di kalangan ulama seperti yang saya sebut tadi, mereka khilaf. Abu Mas'ud, Uqbah bin Amr. Uqbah bin Amr ni dia ni pi badar ke tak? Sebab apa? Al-Imam Az-Zahabi dalam Syiar A'lamin Nubala satu buku ataupun uh, kitab yang menghimpunkan tentang biografi tokoh-tokoh di kalangan sahabah, di kalangan tabi'in. Al-Zahabi kata, dia Al-Badri hujung nama dia tu bukan kerana dia pergi pun perang badar. Tetapi dia tinggal di badar. Jadi nisbah Al-Badri itu ialah merujuk kepada tempat kampung dia. Bukan kerana dia pergi perang badar. Kerana dia duduk di badar, kita namakan dia Al-Badri. Macam tuan-tuan al apa? Besri. Al Besri sedap sikitlah. Al-Basri. Yang lain pada tu, mungkin kalau kita Al kan, dia jadi peliklah. lah. <laughs> Al-Basri. Al Kangar. Al-Kangari. Boleh. Kan? Yeah. Artinya nisbah kepada kampung, tempat kita. Al-Al-Perlesi. Al-Bukhari bukan calang-calang Al-Bukhari tak setuju dengan Al-Bukhari punya pendapat dia kata apa Abu Mas'ud Al-Badri kerana dia pergi perang Badar kerana ada hadis Bukhari riwayat hadis yang menyatakan Abu Mas'ud memang pi perang Badar Jadi Al-Bukhari memasukkan Abu Mas'ud sebagai ahli perang Badar Bukan kerana dia asal daripada badar. Jadi khilaf di kalangan para fukuk, para ulama tentang nama dia Al-Badri itu kerana dia asal badar ke atau dia pergi perang. Tadi siapa yang kata dia asal badar? Al-Zahabi. Siapa yang kata dia memang pergi perang? Al-Bukhari. Jadi tak apalah. Yang pentingnya dia sahabat yang besar. Kerana selepas daripada itu, peperangan-peperangan yang berikutnya, kalau dia tak pi badar sekalipun, dia pergi juga perang lain. Tapi saya rasa kalau kita ikut pandangan Bukhari, dia ahli badar. Abu Mas'ud Uqbah bin ha? Amr bin Sa'labah. Okey. Dia yang cerita ni. Abu Mas'ud ni tuan-tuan sikit saya cerita tentang dia. Dia pernah cerita satu hari dia pukul hamba dia. Dia pukul hamba dia. Hamba ni dia ada hukum dia. Orang gaji bukan hamba, hamba ni dia tak dibayar gaji. Dia hamba anak dia, hamba keturunan dia hamba. Dan dia tak boleh lari pada tuan dia. Dia hanya boleh bebas sama ada dia dibebaskan atau dia tebus. Dan bagi hamba wanita ada bak dia boleh disetubuhi oleh siapa? Oleh tuannya. Dan ini memang dibenarkan. Tapi dalam Islam dia bebaskan hamba. Langgar sumpah bebas hamba. Bestubuh apa? Bulan Ramadan bebas hamba. Apa saja bebas hamba. Pasal dia nak hapuskan sistem ni. Dan sekarang tak ada. Tapi tuan-tuan, ada tak kemungkinan hamba akan muncul balik? Ya. Ha? Kerana ayat-ayat berkaitan dengan hamba tidak pernah mensuh. Kemungkinan satu hari nanti ada balik hamba. Ha? Okey, baik. Abu Mas'ud ni dia pukul hamba dia. Nabi duduk belakang. Dia tak perasan. Nabi marah. Nabi kata Abu Mas'ud, Dia beralih. Dia tengok Nabi. Allah boleh ambil tindakan lebih daripada apa yang hang buat kat hamba hang. Abu Mas'ud kata, aku tahu tu Cemeti tu. Demi Allah. Sejak daripada hari tu, aku tidak pernah lagi memukul hamba-hamba aku. Sekali ya Nabi. Nabi kata, hang buat orang. Hang pukul orang. Allah akan ambil tindakan kepada hang